TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Kembali kita di Mahir. Seperti biasa di jam 3 ke 4 petang, kita ada lagi satu kelas Mahir secara langsung. Kami bawakan kepada anda di rumah dan hari ini kita nak belajar subjek yang saya rasa semua orang suka subjek ini kerana subjek ini merupakan pendidikan seni visual ataupun PSV untuk murid-murid menengah atas, khususnya pada mereka yang bakal menduduki SPM. Jadi subjek ini juga untuk murid-murid dari kelas inklusif, sepertinya murid-murid berkeperluan khas, di mana topik yang akan kita belajar hari ini merupakan batik, teknik ikat dan celup. Sebelum ini pun dah belajar juga ikat dan celup, tapi specialnya hari ini kita nak bercerita tentang batik. Dan bila bercerita tentang subjek ini, yang macam Mira katakan tadi, ada juga daripada murid-murid berkeperluan khas. Jadi di studio bersama dengan Mira, cikgu jurubahasa kita, kita bawakan lagi sekali di kelas Mahir, merupakan cikgu Syamila anak perempuan Chandran, pegawai perkhidmatan pendidikan SK Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Okey, hai cikgu, selamat datang. Okey, itu tentang cikgu jurubahasa kita. Dan bagaimana pula dengan cikgu yang akan ajar topik ini pada petang ini? Apa kata kita saksikan terlebih dahulu profil beliau. Dia Cikgu Zaimi. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Khabar baik Mira, selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, wah cantiknya Cikgu Zaimi. Terima kasih Mira, lagi cantik. Sebab apa? Dan saya sebenarnya sangat tertarik dengan skirt yang Cikgu Zaimi pakai. Wow. Skirt ni kita nak belajar hari ni lah kan Cikgu? Bagaimana cara pembuatan design dia tu? Ya, kalau Mira suka skirt ni. Okey, lepas ni nanti Mira boleh buat sendiri skirt untuk Mira pula. Wow. Okay, hari ni kita belajar teknik macam mana menghasilkan kan corak pada skirt ni, iaitu teknik ikat dan celup. Ikat dan celup yang kita nampak dekat meja kita ni. Ini cikgu buat sendiri ke? Ya, ini cikgu buat sendiri. Wow, batik. Wow, okey. Lagi apa tak sabar nak belajar ni. Lepas ni boleh buat sendiri juga. Tapi sebelum kita belajar, macam biasa cikgu, SOP terlebih dahulu. Memandangkan kita masih lagi belum menang, jadi saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Okey, kemudian saya pula. Bila kita sudah sanitasi tangan kita, baru kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Okey. Kita boleh lipat dan kita boleh simpan juga di dalam poket. Yang paling penting jangan letak merata-rata. Okey. Okay. Baik, Cikgu Zaimi. Ya, Mia. Bila bercerita tentang pendidikan seni visual ni kan? Ya. Teknik ikat dan celup ni dah banyak kali juga dipelajari. Tetapi yang spesialnya pada petang ini kerana kita nak belajar, nak fokuskan kepada batik, Cikgu. Ya, betul tu Mira. Hari ini kita akan belajar batik, ikat dan celup. Okey. Okay. Sebenarnya ada banyak batik kan? Okey, ada batik. Biasa Mira pakai batik hari apa? Hari Khamis kan? Kalau untuk kerajaan lah kami. Hari Khamis, cikgu-cikgu, murid-murid boleh tengok cikgu-cikgu pakai batik pada hari Khamis. Iaitu batik canting namanya. Sebab itu menggunakan lilin. Okay, tapi hari ni Mira, kita akan belajar batik ikat dan celup ni tidak menggunakan lilin. Menggunakan kaedah tertentu. Kita akan belajar sebentar lagi. Menggunakan kaedah tertentu. Kaedah apa tu agaknya yang cikgu nak gunakan? Kalau cikgu boleh ceritakan secara ringkas teknik ikat dan celup ni. Okey, teknik ikat dan celup ini memerlukan beberapa teknik lipatan, kemudian ikatan dan juga celupan warna untuk menghasilkan corak pada kain. Okey, ini macam t-shirt kan cikgu? Kalau saya tengok yang dekat atas meja ni, semua ni, ini bukan yang macam kita selalu buat dekat t-shirt tu ke cikgu? Mira mesti suka. Mira mesti ada. Kita buat dye kan? Ya, tie and dye. Dalam bahasa Inggeris, tie and dye. Tapi dalam bahasa Melayu, kita panggil ikat dan celup. Okey, baik. Dan kali ini kita nak buat juga batik dengan menggunakan teknik ini. Jadi, kepada anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita berhenti berat seketika. Kita kembali selepas ini untuk kita lakukan lebih banyak aktiviti tentang batik. Batik, teknik ikat dan celup. Jangan ke mana-mana.
jarang sekali, indah sungguh berwarna-warni. Jasamu cikgu besar sekali, tidak terbalas walau seinci. Air terjun nyaman sekali, sejuk terasa di jari jemari. Tidak ternilai jasa diberi, tanpa cikgu siapalah kami. Merah menyala si bunga raya, dipetik sekuntum buat ibunda. Terima kasih cikgu semua, menjadikan muridmu orang yang berguna. Suan Sangling, kamsahamida, lau shishi. Syukran ustazwa ustazah. Thank you teacher, terima kasih cikgu. Kembali kita di Mahir. Alah, bestnya tengok video ucapan Hari Guru tadi tu kan. Daripada dia tu sangat comel. Sangat menyentuh perasaan. Ya, sangat menyentuh perasaan juga. Semua digunakan kamsahamida. Apa lagi? Thank you teacher. Semualah kan. Dan seperti semua sudah maklum, kita dah sambut Hari Guru pada 16 Mei beberapa hari yang lalu. Tak terlewat juga untuk saya ucapkan selamat Hari Guru kepada cikgu. Terima kasih Mira. Terima kasih cikgu kerana tekun dan sabar melayan anak-anak yang nak membesar ni kan. Memberi tunjuk ajar dan ilmu kepada kami. Terima kasih cikgu. Dan kerana itu juga kami terima banyak sangat kad ucapan Hari Guru, terutama sekali daripada murid-murid seluruh Malaysia, dan ini merupakan kad yang kami terima di studio. Selamat Hari Guru, terima kasih cikgu. Wah, ini pun boleh kira ni juga ke cikgu, teknik ikat dan celup ni. Ini nampak macam warna-warna dye tu. Abstract kan? Dan dia ada pecahan warna tu nampak seperti batik. Betul. Okey, kita tengok di bahagian dalam dia. Wah, cantiknya. Okey, inilah cikgu tu. Kreatifnya. Cikgu, terima kasih cikgu. Sila tarik. Dia suruh tarik. Okey, tarik sikitlah. Kalau tarik sikit. Oh, macam ni. Okey. Selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu. Dan kad ini dikirim khas daripada Ricky Nur Hafizatul Hanani binti Yahya, Sekolah Agama Menengah Jeram. Terima kasih adik Ricky atas kad yang sangat indah dan kreatif ini. Dan tak lupa juga cikgu, kita pun ada terima juga kad menerusi online ataupun dalam talian. Jadi ayo kita saksikan di skrin kad tersebut. Okey. Wow, cantiknya. Warna purple. Meriah kad tu ya. Ada, itu gambar anak murid lah tu yang kirimkan kad tersebut tu. Dan kad yang sangat kreatif ini dikirimkan daripada murid yang bernama Muhammad Lukman Arif. Terima kasih murid ataupun adik Lukman Arif dan juga adik Ricky. Semoga menjadi anak murid yang berjaya dan dapat mencapai cita-cita anda. Okey cikgu, itu tentang sambutan Hari Guru. Sekarang ni tadi saya tanya cikgu, ini macam corak dekat t-shirt je kan cikgu? Itulah, tadi Mira kata corak macam t-shirt kan? Okey, ini ada satu t-shirt yang bercorakkan batik ikat celup seperti yang Mira sebut tadi. Okey, ini ialah batik ikat celup yang cikgu buat pada sehelai t-shirt. Okey. Okey, dan anak-anak murid cikgu juga buat sama seperti yang cikgu ajar, tetapi mereka menggunakan warna-warna pilihan warna mereka sendiri. Wow, okey. Okey, dan nanti Mira boleh tengok hasil anak-anak murid cikgu buat juga. Contoh-contoh yang ada di atas meja ni lah. Dan saya pun tak sabar nak buat, tapi sebelum nak buat tu kan cikgu, nak juga tanya cikgu. Cikgu, asalnya teknik ikat dan celup ni kan, berasal dari mana? Mungkin cikgu boleh cerita sejarah dia ke? Okey. Sebenarnya asal teknik ikat dan celup ni bukan daripada negara kita sahaja, bukan dari bermula daripada negara kita, tetapi bermula di masa tu sebenarnya kita tak tahu asal usul dia. Sebenarnya ada yang mengatakan Kepulauan Melayu, ada yang mengatakan India, kata dia bermula dari India sebab daripada sari. Terlalu banyak pendapat. Banyak pendapat. Dan ada juga yang bermula daripada China sebab masa tu adalah laluan sutera. Ingat tak zaman Kepulauan Melayu, apa tu, Melayu Melaka, Sultan Melayu Melaka dulu ada adanya perdagangan China kan? Okey, dekat situ dah ada dah sebenarnya wujudnya
batik, batik inilah. Wow. Tetapi ya, masing-masing dengan pendapat masing-masing. Tapi sebenarnya Mira, kalau dari konteks bermulanya di negara kita, diperkenalkan ialah pada zaman Sultan Zainal Abidin. Okay. Ya, Zainal Abidin kedua, iaitu di Terengganu. Di siapa yang memperkenalkannya ialah siapa ya, Cik Minah Pelangi. Dan maybe sebab itu juga batik ikat dan celup ini dikenali juga sebagai batik Pelangi. Ya, yeah, sebab warna-warni. Ya, yeah, kalau dalam buku teks buku teks pendidikan seni visual, okey, awak boleh tengok, murid-murid boleh tengok batik Pelangi. Tapi teknik ikat dan celup. Wow. So inilah yang cikgu nak tonjolkan, batik ikat dan celup. Bila dengar sejarahnya tu kan cikgu, daripada beberapa tahun yang lama yang dah lalu kan, dinasti-dinasti dulu tu kan, sekarang ni kita guna pakai dan kita buat sendiri ni dalam kelas mahir ni, eksklusif. Okay. Dan kita cuba modern kan. Ya, kita cuba modern kan dia. Okey cikgu, dan sekarang ni kita pun nak buat satu aktiviti juga. Okay. Menggunakan teknik batik ikat dan celup ni, mungkin cikgu boleh cerita sikit langkah pertama ke bagaimana? Okey, pertama sekali, okey, murid-murid di rumah mesti ada okey, alat-alat yang cikgu tunjukkan di atas meja kerja kita ni. Ni meja kerja kita ni, work table, kan? Work table ni sangat penting, Mira, untuk murid-murid pendidikan khas, inklusif ataupun murid aliran perdana, kan? Sebab mereka kena gunakan meja yang saiz yang bersesuaian dan juga keperluan yang memang lengkap, especially kalau dalam kelas pendidikan seni visual tu ada murid inklusif, pendengaran ke, penglihatan ke, kan? Okey, kalau penglihatan tu low vision lah, biasanya dia akan buat batik ni. Kalau yang total penglihatan tu, mereka takkan buat macam ni lah. So memang kalau kemudahan peralatan mesti kena komplit. So cikgu akan tunjukkan alat dia, getah. Okey, pertama sekali perlukan getah. Kalau tak ada getah, kita boleh gunakan benang, Mira. Oh, ikat dengan benang. Ikat dengan benang. Okey, ini guli. Guli sebenarnya cikgu gantikan, kalau tak dulu-dulu kita diorang guna batu. Okey, tapi kita boleh mudahkan dengan gunakan guli saja. Okey, ini ialah sodium silikat. Digunakan untuk mengekalkan atau mematikan warna selepas kita buat batik ikat dan celup tu. Okey. Okey. Lepas tu berus, okey. Gunting, okey. Gunting. Ini untuk kita gunting getah lepas kita dah ikat lah pada lipatan tu. Kemudian ini ialah warna batik. Okey, bergantung pada kita lah nak letak warna apa. Ya, bergantung pada kita. Warna pula ni selalunya digunakan warna color apa cikgu? Okey, warna batik ini dinamakan pewarna Remazol. Pewarna Remazol ni sejenis warna batik yang kita gunakan pada kain. Okey, yang kita bancuh dengan air, kita guna sikit je, lebih kurang setengah sudu teh saja. Okey. Kemudian kita bancuh dengan air, kita cairkan, kita letak dalam botol seperti ini. Nanti kita akan tuang ya, cikgu. Kita akan tuang, kita akan guna. Sama ada Mira nak tuang directly daripada botol ataupun Mira nak guna brush, gunakan palette pun boleh juga. Atau Mira nak mix color, boleh guna palette. Okey, dan saya yakin mereka kat rumah pun mungkin yang ada peralatannya boleh lakukan juga nanti. Yang tak ada mungkin boleh cari. Tapi tak apa, saya rasa mereka pun tak sabar nak tahu. Kalau tak ada, okey, kalau adik-adik kat rumah tak ada kan. Okey, cuba pergi kat dapur tu, ambil kitchen towel. Ganti kan? Ya, pergi ambil sekarang. Jom kita buat sama-sama. Seronok kan? Sebenarnya buat benda seni ni, apa yang ada kat rumah pun kita boleh pakai. Mira, kalau warna batik tak ada dekat rumah, kita boleh pakai watercolor. Tak watercolor boleh. Watercolor boleh juga. Okey. Ataupun kita boleh pakai warna masakan. Warna masakan? Ya, pewarna masakan pun boleh juga. Wah. Pewarna masakan tu macam mana pula? Tapi tak apa, mungkin sambil-sambil cikgu terangkan tu, cikgu boleh lakukan. Pewarna yang Mira buat kek. Untuk topping kek tu. Oh, ya ke? Yang ada dekat dapur mak awak punya kan? Awak titiskan dalam botol, campur dengan air. Kemudian goncang. Kita boleh gunakan pada towel dapur ini. Kitchen towel, tisu dapur. Boleh cikgu. Okey, mari cikgu kita mulakan cikgu. Step pertama, kita dah tahu semua bahan ni. Langkah pertama kita perlukan. Baik, kita langkah pertama kita perlu ikat dia. Okey, cara-cara ikatan tu, ini ialah ikatan, ini ialah lingkatan
lingkar. Lingkar, kita gunakan batu, kemudian kita ikat pada batu tersebut. Okay. Ikat pada kain tu lah. Itu cikgu guna guli kita, tu kan? Ya, cikgu guna guli. Kalau awak nak besar, gunalah 3 biji guli. Mm-hmm. Kalau nak kecil, gunalah 1 biji guli. So, boleh jadi ikatan macam ni. Dan dia akan menghasilkan pecahan warna. Cuba tengok mana satu lingkar. Ya, mana satu? Ya, yang ini lingkar. Okey. Okey, ini ialah hasil warna lingkar. Okey? Alright. Okay. Ataupun saya tolong pegangkan pun boleh juga cikgu. Boleh, saya tolong pegangkan. Okey, terima kasih cikgu. Supaya mereka kat rumah boleh tengok macam mana hasilnya nanti. Lingkar. Oh, yang kuning-kuning ni mesti kesan daripada guli tu kan cikgu? Ya, betul. Yang pecahan ni daripada ikatan itu. Ikatan tu. Okey. Ini teknik lingkar. Ya, okey. Seterusnya kita tengok teknik yang tu. Teknik apa tu? Pelisir. Teknik pelisir. Pelisir tu kita buat lipatan seperti kipas, kemudian kita ikat. Okey, kita ikat. Suka hatilah nak ikat 3 ke 4 ke ataupun awak nak lipat lagi, ikat satu kali pun boleh. Okay. Tapi asasnya lipat seperti kipas dahulu. Kalau tengok dekat tisu tu, dekat kain tu, ada nampak kesan lipatan tersebut. Betul. Okey, seterusnya. Spiral. Yang sebelah sana tu spiral. Spiral. Okey, ini spiral ya? Ya, spiral. Okey, spiral. Ini ialah lipatan spiral. Ini yang selalu saya nampak. Ya. Yeah. Lakukan spiral ni kan, yang ikat macam tu. Kadang-kadang apa yang kita selalu nampak tu, maksudnya kita suka. Mata kita suka nak melihat benda tu. Maksudnya, maybe Mira suka spiral. Lepas ni kita boleh buat. Okey, boleh-boleh. Saya tak sabar nak buat. Jadi macam inilah bentuk nanti, yeah, cikgu. Ya, betul. Okay. Satu lagi tu, last sekali. Simpul ikat. Oh, simpul ikat senang je. Macam ni. Ikat dia. Okey. Mira simpulkan dia. Ikat macam tu saja. Tapi dia akan menghasilkan efek yang sangat cantik sebenarnya. Macam t-shirt ni. Macam t-shirt ni. Simpul ikat saja. Cuba tengok efek dia. Cantik kan? Cantik cikgu. Saya tanya cikgu, kalau yang simpul ikat ni, maksudnya kita cuma ikat berapa kali? Kita kena ikat berapa kali seeloknya? Okay. Simpul ikat ni, terpulang pada Mira nak ikat berapa kali. Macam yang ini, cikgu pesan pada murid-murid, ikat 2 kali. So, boleh dapat 2 garis kat sini. Oh, ikat di bahagian atas dan juga di bahagian bawah, cikgu. Ya. Okey, jom kita tengok pada... Okey, macam mana kita nak buat lingkaran tadi kan? Okey, dan ini cikgu nak guna teknik apa agak-agaknya ni? Okey, cikgu nak buat teknik spiral. Spiral, okey. Favorite kakak Mira kita. Kita tengok macam mana nak lipat tu. Nampak macam susah tu. Senang je. Mira nak spiral dia dari tengah ke dari tepi? Tengah lah cikgu. Dari tengah, dari tengah. Mira just pusing dia. Macam tu saja. Okey, pusing. Okey, gunakan t-shirt warna putih kalau boleh lah. Tapi t-shirt yang dah lama pakai pun sebenarnya lagi bagus sebab dia senang untuk menyerap warna. Kalau t-shirt yang awak baru beli, awak kena basuh dahulu. Kemudian basuhlah bersih-bersih sebab untuk hilangkan maybe ada ialah bahan kimia yang lain yang boleh mengelak daripada warna tu terserap. Melekat, kan? Okey, lepas dah buat spiral seperti ini. Okey. Okey, kemudian kita ikat. Kita ikat. Kita ikat jadi macam ni. Kita ikat dia, Mira. Okey. Ikat. Kita ikat ni, tak payah cantik-cantik kemas-kemas pun. Ikat pun ada teknik je juga ni, cikgu. Betul. Macam tu masukkan saja. Okey, macam cikgu kata kalau tak ada getah tak apa, kita boleh gunakan benang. Ya, ataupun tali. Tali juga boleh. Tali rafia ke. Okey. Alright. Perlukan berapa, cikgu? Kita perlukan terpulang pada Mira, tapi lagi banyak ikatan tu lagi cantiklah pecahan warna dia. Wah, macam tu itu rupanya tipsnya ya. Dan nak juga nampak cantik banyak getah. Ya. Yeah. Okey, dan juga? Dan juga kalau boleh dia ketat. Dia ketat. Kalau sekali awak ikat tu awak buat 2 lapis getah, 3 lapis pun tak apa. Okey. Baik, cikgu. Mungkin ada keistimewaan kita melakukan ataupun menggunakan teknik ni, cikgu? Okey. Keistimewaannya, okey, menggunakan teknik ni, kita akan belajar macam mana gabungan warna nanti. Bila kita terhasil, kita tahu
Ini sebenarnya macam eksperimen juga Mira. Macam tingkatan satu, kita cuba Mira ambilkan warna untuk cikgu. Sambil-sambil tu cikgu boleh tunjuk penggunaan warna. Masa tingkatan satu, kita belajar roda warna. So, kita tahu warna panas macam mana, warna sejuk macam mana, warna harmoni macam mana kan. Tapi kita aktiviti tu, kita akan melalui proses seperti inilah. Kita kena buat sendiri. Ya, kita kan? Kena buat sendiri. So, apa yang kita buat ni adalah sebenarnya ulangan pembelajaran daripada tingkatan satu. Semua tingkatan lah. Sebab ini ialah projek untuk SPM. Okey. Tapi tak semestinya setiap tahun keluar. Tapi pernah keluar waktu kerja khusus pendidikan seni visual. Okey. SPM. Wah, SPM tu. Okey. Yeah. Jadi masa cikgu tuang ni kan, kita kena tuang pada satu bahagian sahaja ke ataupun kita tuang secara bulatan ke? Okey, kita tuang untuk bagi dia meresap warna itulah. Okey, warna apa lagi Mira nak? Okey, ni warna apa ni cikgu? Hijau. Oh, ni warna hijau. Okey, okay. Kita buat t-shirt untuk Kak Mira ni. Saya kalau saya nak guna semua warna boleh ke cikgu? Boleh. Warna pelangi kan? Okey, kalau adik-adik di rumah ada masalah macam okey, kenapa dia tak menyerap warna? Okey, sebenarnya kita boleh lembapkan dulu kain tersebut, t-shirt tu dengan air. Jadi dia akan serapan dia lagi mudahlah. Okey, tapi jangan basah sangatlah jangan kan. Jangan basah sangat, nanti warnanya pudar kan. Betul tu. Dan saya tanya cikgu, yang kalau kita dah bancuh warna ni kan dalam air, perlu ke? Sebab saya ada baca, ada kata kena tambah sedikit garam dan sebagainya. Pandailah Mira ni, advance dah ni. Betul ke cikgu? Ya, garam tu dia memberi efek yang lain juga. Dia memberi kesan sama macam batu ni Mira. Kadang-kadang kalau kita dah warna ni pun, kita percikkan garam ke, dia akan jadi kesannya lebih... macam bila garam tu bila garam tu mencair, dia akan jadi putih pada kain tu. So nanti dia akan jadi ada kesan yang tersendiri, special effect lah. Ada efek dia lah eh. Okey, yang ini pula. Okey, Mira boleh pakai glove agaknya. Saya pakai ya. Warna. Boleh cikgu, saya pun pakai juga glove. Okey. Okey. Dan yang larutan yang cikgu tunjukkan tadi tu, larutan tu pula digunakan pada waktu bila cikgu? Larutan sodium. Larutan tu apabila dah kering nanti warna batik nanti, kita akan kekalkan warnanya dengan menggunakan sodium silikat ni. Maksudnya dia akan rendam. Rendam dalam semalaman. Kena rendam pula ya? Kena rendam pula. Okey. Dah menarik dah ni. Dah nampak banyak warna ni. Tak apa. Nanti saya pun nak tambah juga sikit lagi. Dah cikgu kata untuk saya kan. Semua warna lah saya letak. Lepas ni Kak Mira boleh buat juga. Okey. Saya nak tuang jugalah satu. Saya nak tuang warna purple ataupun warna ungu. Dah nak hampir siap dah. Nak tuang ni cikgu di bahagian atas saja ke? Atas, bawah semua ke? Atas je? Atas saja. Atas saja. Okey. Jadi saya pun tuang juga. Boleh tak macam ni cikgu? Boleh. Saya campur-campur macam ni. Okey, saya tuang juga macam ni. Okey. Okey. Dah siap. Okey. Jadi kepada anda di rumah yang nak tengok macam mana hasilnya, banyak warna ni, betul-betul pelangi baju ni. Jadi kalau nak tahu, kita berhenti break seketika, kita biarkan dia kering. Jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini hanya di Mahir.
kasihku kepadamu cikgu. Terima kasih cikgu. Dan kita sekarang sudah berada di segmen yang ketiga. Tadi kita dah buat dah kita punya dye color ni kan. Yeah. Tak sabarlah cikgu nak buka sekarang, boleh ke? Boleh. Teknik apa kita buat tadi ni, Mira? Tadi kita buat spiral. Spiral. Ya. Okey. Boleh dah ke buka sebenarnya cikgu ke? Sebenarnya tak boleh lagi. Kalau ikutkan prosedur yang sebenarnya, kita kena jemur. Kita kena jemur spiral ini yang kita dah hasilkan ni ke matahari. Okey, dan elakkan daripada kita bergerak-gerakkan kat situ. Kita kena letak dia di atas permukaan yang rata. Kalau boleh ada lapik di bawah supaya air yang lebihan warna menitik pun boleh. Kemudian sampai kering baru kita boleh buka. Tapi untuk kali ini, okey, tak apalah. Kita nak tengok kan hasilnya. Tak apalah ya cikgu. Nak tunggu pula kering nanti. Aduh, next slot pula panggil cikgu lagi kan. Tak apa. Sebenarnya dia dah ada dah kesan. Dia dah ada efek dah. So, hari ni kita tengok Kak Mira pula beraksi. Macam mana Kak Mira buka hasil batik tadi. Okey, nak buka dia. Macam cikgu kata, masa kita jemurkan dia bagi kering tu, kita biarkan letak macam tu je. Tak payah buka sidai. Tak payah buka. That's why kadang sampai satu hari baru nak kering. So, tebal kan? Okey. Saya pakai gunting, cikgu. Okey. Saya gunting je saja. Baik-baik. Jangan tergunting t-shirt. Okey. Satu. Okay. Cikgu tolong sekali. Cikgu, terima kasih. Okey. Terakhir, saya... Okey. Okey, jom kita buka. Surprise. Surprise. Macam manakah rupanya? Oh, masih basah lagi kan? Sebab ialah tak kering lagi. Wah. Cantiknya, Mira. Ini pilihan warna Kak Mira tadi. Cantik. Cantik cikgu. Nampak spiral kan? Macam yang dia. Kak Mira suka. Wah, sangat cantik. Dan saya mudah je buatnya kan, cikgu? Mudah sangat. Baik, dan ini ialah teknik spiral yang kita gunakan. Okey, bila kita dah bagi dia kering nanti kan cikgu. Lepas tu barulah kita gunakan sodium yang macam cikgu katakan tu. Ya, bila dia kering nanti kita akan rendamkan dengan sodium silikat. Okey, sodium silikat kemudian kita cuci. Cuci dengan air bersih. Lepas dah rendam tu mungkin rendam semalaman ataupun beberapa jam. Lihat pada arahan jenis sodium silikat tersebutlah. Kalau dikata 8 jam, 8 jamlah. Kemudian lepas tu Mira boleh cuci dengan air bersih dan jemur lagi sekali. Lepas tu baru dah boleh pakai. Ya, kenapa kita kena gunakan sodium silikat ni untuk elakkan daripada warna batik tu luntur. Itu kegunaannya. Ya, betul. Okey, baik. Itu penting ke part tu, jangan skip. Mematikan warna atau mengekalkan warna. Okey, itu kepentingan dia. Okey, cikgu, sekarang ni kita dah siap, kita dah menggunakan t-shirt. Dan di depan sangatlah Mira. Puaslah cikgu nak tengok. Terima kasih cikgu. Okey, sekarang ni kita nak menggunakan tisu pula. Okey, ya, betul. Ini untuk murid-murid di rumah sana yang tak ada t-shirt lama ke yang berwarna putih. Boleh gunakan tisu. Tisu paper, kitchen towel ni. Macam ni. Kita boleh gunakan tisu. Selalu tak nampak dekat dapur. Betul. Mintalah permission mama. Okey, kita dah ada dua pilihan ni. Ada t-shirt, ada tisu. Mungkin selain daripada tisu. Selain daripada tisu, kita boleh juga menggunakan selendang lama. Kita gunakan stokin. Stokin. Ataupun boleh juga guna skirt yang macam cikgu pakai ni kan. Boleh buat skirt sendiri. Betul, boleh buat skirt. Okey, jom Mira kita tengok. Ini hasil daripada daripada batik lah. Batik yang cikgu nak tunjuk sebenarnya. Slot sebentar lagi nanti kita tengok. Ada banyak ni cikgu. Ini semua menggunakan pensel case pun sama. Betul. Sangat cantik. Dan ini antara cara ataupun peralatan lain yang kita boleh gunakan kan cikgu kan? Ya, betul. Okey, sekarang ni kita nak guna tisu dulu ke cikgu? Okey, kita guna tisu. Boleh. Mari kita gunakan tisu. Macam cikgu kata, tisu ni boleh dapat dekat dapur. Bagaimana pula kalau tisu yang macam yang lembut sikit macam untuk muka ke? Boleh juga. Tapi kita tak boleh ikat dia dengan kuat lah. Kita boleh guna benang sebab getahkan dia tarik tu kuat. So, kita gunakan benang lah dengan berhati-hati. Betul. Dan pastikan awak gunakan gunting untuk yang murid low vision mungkin. Inklusif kan? Murid inklusif minta bantuan daripada ibu
bapa awak. Okey. Okay. Kena berhati-hatilah sebab tisu ni lembut, nanti koyak pula kan cikgu. Ya, betul. Okey. Kita nak macam mana cikgu? Okey. Macam mana tadi Mira dengan murid-murid semua dah belajar kan teknik ikatan. Okey, sekarang Mira nak guna teknik yang mana? Okey. Okay. Ada pelisir ni macam kipas tadi kan? Okey. Cikgu buat pelisir? Pelisir ataupun teknik. Okey, Mira nak guna, Mira buat pelisir kan? Kalau macam tu, cikgu buat teknik lingkaran. Cikgu buat lingkaran? Lingkaran ni. Sorry, cikgu tak kasi. Boleh. Cikgu guna guli. Okey, boleh. Saya buat yang macam kipas ya, cikgu. Ya, cikgu guna guli. Okey, dan ikat menggunakan getah. Okey. Macam, kalau kita nak guna macam kipas ni kan cikgu, saya kena satu arah sahaja macam ni, ataupun saya kena ke depan, ke belakang. Kipas ke depan, ke belakang kan? Oh, salah. Ini cara saya. Okey, mula mula. Kalau macam tu pun boleh juga. Yang itu jadi bukan teknik pelisir, tetapi gulungan dan ikatan. Oh, lain pula tekniknya. Lain pula teknik dia. Okey. Atau Mira nak create teknik sendiri pun boleh. Wow. Atau Mira nak gabungkan semua teknik dalam satu kain pun boleh juga. Okey, saya buat kipas dahulu. Saya cuba buat kipas ke depan, ke belakang. Macam ni. Pandailah tak Mira. Laju. Saya cuba. Tapi kurang kemas lah cikgu. Macam ni boleh ke cikgu? Oh, cantiknya Mira buat. Dah terbuka. Macam cikgu katalah, sebab tisu ni dia agak lembut. Kena berhati-hati kan? Betul tu. Okey. Dah siap saya punya kipas. Okey, kena. Saya nak gulung pula. Mira nak lipat macam mana tu? Okey, tak apa. Saya pulang pada kreativiti Mira ataupun cita rasa Mira. Sebab macam tadi Mira tengok cikgu buat t-shirt tadi kan. Taklah ikatan tu kemas atau lama, ambil masa yang lama kan. Tapi dia punya efek dia sangat. Sangat cantik. Cantik. Betul. Okey, ini saya nak ikat dia. Kat belakang saya buka lah. Cantik tu sebenarnya subjektif kan? Betul. Ada orang kata tak cantik kan? Okey. Ada orang kata cantik. So terpulang pada cita rasa masing-masing. Terpulang pada individu kan cikgu? Ya. Yeah. Okey. Saya buat kipas ni. Bila saya dah siap buat kipas ni. Okey. Okey. Cikgu punya dah siap eh? Ya. Yeah. Saya ikat atas dia. Aha. Betul tak saya ikat macam ni cikgu? Boleh? Boleh. Okey, dah saya ikat atas ni. Bawah pun saya nak ikat juga. Ikat juga lagi bawah. Ni saya punya. Okey, bila dah siap. Okey, ini saya punya kipas dan ikatan. Ya, okey. So ada lipatan, ada ikatan kan? Okey. So ada teknik yang sendiri. Lepas tu kita nak letak warna. Alright, jom kita letak warna. Okey. Mira dah pakai sarung tangan. Okey, saya pakai sarung tangan semula supaya tangan kita tak kotor. Alright. Okey, okay, seterusnya kita saya nak ambil warna. Saya ambil dulu cikgu. Saya ambil warna ungu lah ataupun purple. Okey. Tuang suka hati kan cikgu kan? Tuang kat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, satu. Ini warna kuning. Di sini. Kuning. Cikgu ada label kan dekat dekat botol tu. So, boleh tahu warna. Mudah untuk kita gunakan warna. Ya. Laju dia serap. Okey. Kemudian, sikit lagi dah nak siap. Cikgu punya dah siap ke? Sikit lagi. Sikit lagi? Okey. Cikgu sebenarnya menggunakan warna bendera Palestin. Oh, iyalah. Cikgu. Betul tu, cikgu. Memang sangatlah memberi kesan yang mendalam kan. Betul. Kesedihan diorang tu memang kita rasai seluruh dunia. Betul, cikgu. Ya. Okey. Dah siap? Okey. Sama juga saya punya dah siap. Kita kena pastikan dia di permukaan yang rata. Ya, jangan angkat. Oh, jangan angkat. Warna dia nanti akan turun. Ya, bercampur. Okey, jangan angkat dia, syarat dia. Okey, jadi kita berhenti berehat seketika. Kita nak tengok hasilnya macam mana lepas rehat ni. Jadi jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahi.
dah nak tunjuk saya punya tisu. Bila dah siap, kita kena gunting, cikgu. Kita nak gunting sekarang? Boleh kita gunting sekarang. Sepatutnya kita kena tunggu kering dulu. Mm-hmm. Tapi tak apa. Untuk Didik TV, kita gunting. Gunting sekarang. Ya, kita tengok macam mana. Macam cikgu kata, cikgu punya khas untuk solidariti Palestin. Begitu. Cikgu, saya tanya cikgu, teknik yang kita lakukan ini ataupun subjek yang kita belajar pada hari ini kepada murid-murid ataupun murid-murid berkeperluan khas, kelas inklusif kan, apa objektifnya kepada mereka? Okey, selain daripada untuk murid-murid airan perdana, pendidikan seni visual KSSM ini, bukan saja untuk airan perdana mengambil SPM lah untuk pengetahuan pendidikan seni visual untuk peperiksaan murid perdana saja, tapi juga untuk murid inklusif pendengaran fokusnya pada warna macam batik ni. Cantiknya. Macam batik ni kan. Lebih pada warna. Jadi warna ni dia memberi seolah macam terapi lah untuk murid-murid pendengaran ni. Sebab murid pendengaran ni dia lebih kepada visual. Kepada penglihatan, sebab mereka kurang upaya pendengaran kan. Jadi penglihatan mereka lebih sensitif dan lebih peka. So warna-warna ni, that's why ramai murid pendidikan khaslah pendengaran. Mereka prefer pendidikan seni. Kalaupun mereka ambil science stream kan. Macam kebanyakannya lah pendidikan seni ni jadi subjek tambahan favorite untuk mereka. Favorite jugalah. Betul. Dan subjek ni juga ataupun topik ni pun melatih mereka punya fokus kan, cikgu? Ya, betul Mira. Mira dah bercakap macam seorang terapis lah. Kan. Okey, mungkin cikgu tunjuk cikgu punya isu. Cikgu punya pun cantik lah. Ini cikgu punya. Itu dia. Dan ini saya punya mungkin agak sedikit nampak basah lah sebab kita belum betul-betul keringkan kan cikgu kan. Tapi cantik begini Mira punya. Colourful. Colourful. Macam orangnya ceria kan. Okey. Cikgu tadi kan yang saya dah buat, yang kita gunting getah tu. Saya perhatikan cikgu punya getah, cikgu ikat dengan kuat. Saya punya tadi tu kan, sikit nak longgar-longgar je. Super santun. Longgar-longgar je. Jadi kan, sebenarnya yang terbaik bagaimana cara kita nak ikat tu? Okey, macam Mira ikat tadi tu betul dah. Memang Mira ikat tadi tu okey sebab Mira menggunakan tisu kan. Sebab Mira takut tisu tu nanti dia koyak. Kalau Mira risau, sebenarnya tisu ni kita ada kualiti lah, kualiti yang mungkin lebih baik sikit, lebih tebal. Cikgu beli ni tisu ni dia dia lebih tebal, so dia akan kuat lah. Dia tidak akan koyak dengan mudah. Betul. Dan ini bila kita menggunakan tisu yang dekat depan ni, nampak ada macam-macam ni. Ada beg. Cantik sangat kan. Bulaskan beg. Ini cikgu cushion boleh juga. Ini cikgu buat sendiri? Yang ni anak murid cikgu punya yang buat di sekolah, tapi cikgu jahit kan. Ini batik ni kami buat sama-sama dengan pembantu pengurusan murid, dengan murid. Kita gunakan kain tersebut, kita hasilkan produk bag. Kemudian kita buat Pencil case. Boleh juga menjadi tambahan ekonomi kan. Tambahan untuk perniagaan juga. Betul. Bukan t-shirt sajalah. Ya. Okey. Cikgu, kalau yang macam cikgu buat dengan anak-anak murid cikgu ni kan, kalau yang ini tekniknya campur-campur teknik ke satu je guna? Kalau Mira tengok, Mira rasa ada teknik pelbagai atau satu sahaja? Saya rasa ada pelbagai, tapi saya tahu antaranya ada spiral. Ya, pandailah Kak Mira. Sebab saya nampak ada bulatan kan, kita buat bulatan. Sebab masa buat batik ni, macam batik yang dekat buat depan ni lah, dekat easel ni. Itu batik tu kita buat ramai-ramai Mira. Besar, sangat besar. So dalam pendidikan seni juga ada juga nilai-nilai murni yang kita terapkan, di mana murid-murid kita bekerjasama, saling bersatu padu, perpaduan kan. Kita buat sama-sama beramai-ramai dengan anak-anak murid. So diorang ada yang buat gunakan kaedah spiral, ada yang gunakan kaedah lipatan pelisir macam yang Mira buat tadi. So hasilnya itulah dia. Wah, sangat
sangat cantik. Dan tadi saya sempat tanya cikgu satu tips untuk bagi warna nampak cantik macam mana. Cikgu kata dekat bahagian ikatan tu kita gunakan warna yang pekat. Nanti akan nampak cantik. Warna pekat. Warna yang kontra daripada warna yang lain. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian ilmu hari ini selama satu jam. Kita dah sampai hujung, dah tak puas lagi nak belajar ni kan. Tapi nanti kita jemput lagi cikgu lagi sekali. Dan terima kasih juga kepada semua yang berada di rumah setia menonton sehingga ke penghujung rancangan. Tak lupa juga kepada cikgu jurubahasa kita, Cikgu Syamila Naib, atas hari ini, kelas hari ini juga. Dan kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Mahir Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum.